Fairy nak ke mana tu? Gadis Cuci The Series, Khamis, eksklusif di Astro Ria. Adalah and the global warming petri rumah pesenangga. Aduh, patu, enggal no urle, inna senu, nangga palono. Pasal ni ramai pelancong asing datang belanja. Kak pun boleh communicate dengan diorang sikit-sikit dalam bahasa Inggeris. What are you looking for? Salted fish. Aku ke mama tunggu kau yang tu kong, cuma ni sih kong kong fua. Wah, mana sih anda? Cuma mahu yang kau tadi language ni. 我的孩子曾经问过我，妈咪什么是最多牙齿的动物？我就在纪录片里面呢找到了，原来呢是蜗牛。嗰晚呢，我就即刻买咗股票。如果系我过咗嗰个时候再嚟买股票，我就等唔到今日。Things around this world makes you wonder about life. 咁样咧，唔呢样唔呢样嘅，阿奶奶阿奶奶点样唔玩呢个？我都系攞住咁把声。Work，你咩工？我读大学。 அந்த பட் நாங்க அதுல இருந்து படிக்காட்டினாக்க எங்க வாழ்க்கை சரியாவே ஓடாது. Sains menunjukkan kanak-kanak perlu lebih nutrien selain daripada DHA untuk perkembangan minda. Rumusan abad yang unik mengandungi taurina, kolina, omega 3 dan 6, DHA dan AA. Nutrien lengkap minda ini ada dalam sistem khasiat IQ, Gain Plus dan Gain Kid. Jadi, setiap gelas ada lebih banyak nutrien untuk perkembangan minda. Gain IQ untuk perkembangan awal minda. Bakteria ada di mana-mana. Antibax membasmi 99% bakteria. Gunakan Antibax untuk mencuci tangan dan melindungi diri anda dan keluarga tersayang. Antibax. Isnin. Apa pula projek kali ini? Rumah siapakah yang bakal menghadapi perubahan? Kita tengok calon kedua. Kalau calon kedua lagi macam tak happening, mungkin dia. Cantiknya tengok calon kedua. Dia pakai baju. Saksikan sentuhan ajaib Eric bersama pasukan reka bentuknya. Memberi kejutan kepada para peserta. Deko bersama Eric, musim baru, Isnin, 9 malam eksklusif di Astro Ria. Ditaju bersama oleh Hire. Inspired Living. Dan Dulux, delivering visual delight. She gets the looks. There's something about you. Ada tarikan mempesona tentang dirinya. Brands in a shine balance. Untuk rambut kusam dan berminyak, saya temui kesegaran Elsef Nutri Gloss Light. Rasa ringan dan segar dengan citrus yang menyucikan. Protein mutiara untuk rambut kilauan bak cermin. Sentuhan Kashmir. Elsef Nutri Gloss Light baru oleh L'Oreal Paris. 19 Julai, Gala Hidup Plus membawakan episod istimewa sempena memperingati pemberian Michael Jackson, Raja Pop Junior. We miss him so much. All his stuff on my iPod. Bersama tetamu undangan khas dalam memberikan perspektif tempatan. Gala TV Plus Istimewa Michael Jackson, Ahad, 6.30.